Dalam perkembangan lain, ADUN Meradong itu telah melawat dan meninjau projek program transformasi luar bandar RTP di Meradong bersama Jabatan Pengairan dan Saliran DID Bahagian Sri K. Beliau telah melawat 3 kawasan projek yang telah diluluskan untuk dinaik taraf, iaitu prasarana Jalan Rumah Juliana di Sungai Kabu Petai, Jalan Rumah Jugo di Sungai Petai dan Jalan ke Tanah Perkuburan Sungai Pasir. Difahamkan para kontraktor akan dilantik melalui cabutan undi di bawah seliaan DID Bahagian Sri K. Oleh itu, Datuk Ding berharap kontraktor yang bakal terpilih akan memberi perkhidmatan dan kualiti kerja yang terbaik untuk menyiapkan projek mengikut tempoh masa yang telah ditetapkan.